Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar murid-murid cikgu Cikgu Arab Semua murid-murid cikgu Sihat-sihat belaka -sihat ya Okey hari ini kita nak belajar Bahasa Melayu Sebelum kita belajar Mari kita berdoa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu Alal asrafil anbiya'il mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma ftah hikmataka wanshur alayna min khaza'ini rahmatik ya arhamar rahimin rahbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Okey uh, Cikgu nak semua murid-murid cikgu keluarkan buku teks ya. Keluarkan buku teks ke surat 32 ya. Hari ini kita nak membaca sedikit. Okey, bagi yang tidak berapa cekap membaca, ikut cikgu ya. Uh, semualah ikut cikgu ke surat 32 ya. Perpustakaan Mini Pakcik Lokman perpustakaan mini Pakcik Lokman Pakcik Lokman ada perpustakaan mini di rumahnya Ada banyak buku di perpustakaan itu Ada buku untuk kanak-kanak dan orang dewasa Aileen dan rakan-rakannya selalu ke perpustakaan mini Pakcik Lokman. Mereka suka membaca dan menyiapkan kerja sekolah di situ. Penduduk taman juga selalu berkumpul di situ pada hari minggu. Mereka beramah mesra. Mereka juga meminjam dan bertukar-tukar buku. Pada masa hadapan, Pak Cik Loman bercadang untuk, okay, itu kena sambung ya, untuk apa? Ha, sama ada dia nak menambah aa, koleksi buku-bukunya atau Pak Cik Loman bercadang untuk membesarkan perpustakaan mininya ya. Okey, Uh, apa maksud mini ya perpustakaan tahu kan perpustakaan ni tempat uh, kita membaca buku meminjam buku dan memulangkan buku yang kita pinjam ya ah uh, cikgu dah ajar itu ya macam di sekolah kita ada perpustakaan kita panggil apa pusat sumber sekolah ha uh, di situ kita boleh pinjam buku dan pulangkan buku dan di situ juga kita boleh mem membaca mini ni maksudnya apa mini maksudnya kecil lah Aa, perpustakaan yang kecil di dalam rumah Pak Cik Loman dia buat satu ruangan ataupun satu bilik tu Aa, di ruang tamunya a perpustakaan disimpan buku-buku di rak buku ha itu dipanggil perpustakaan mini ha biasanya perpustakaan ini besar ya mini maksudnya kecil ha okey itu muka surat 32. Okey, sekarang kita pergi ke muka surat seterusnya. Muka surat 33 ya. Okey. Buku merapatkan kita. Buku merapatkan kita. Aileen, Rina dan Prema mengikut keluarga masing-masing ke taman rekreasi. Banyak orang berada di situ. Mereka melakukan berbagai-bagai aktiviti. Perhatikan Rina, Prema dan Aileen tertumpu kepada beberapa orang remaja. Okey. Gambar ni kelabu sedikit ya ha, Tengok dalam buku teks kamu ya Baik, ada tiga gambar di dalam muka surat tersebut ya. Muka surat 33 ni ada tiga gambar. Gambar yang pertama dan kedua dia ada beberapa perkataan dia letak di situ. Ha, Okey, perkataan tersebut ialah membentang, mengangkat, berisi. ya Untuk gambar yang pertama. Okey, maknanya kena buat ayat daripada perkataan inilah. Okey, gambar yang kedua perkataannya ialah menyusun berkumpul meminjam. Ha, ini kata kerja ya semua kata kerja kecuali yang uh, yang gambar pertama tu berisi tu bukan kata kerja. Okey, gambar yang ketiga tidak ada perkataan yang diberi maknanya kena bina sendiri ayat. Okey tengok yang uh, gambar yang pertama membentang. Okey, tengok kotak dalam kotak kuning itu. Dia dah uh, buat ayat daripada perkataan membentang. Okey, siapa boleh baca untuk cikgu? Ya Adli. Ha. Dua orang remaja lelaki membentang tikar. Dua orang remaja lelaki membentang tikar ke okay, ayat yang kedua daripada perkataan mengangkat dua orang remaja perempuan mengangkat kotak dua orang remaja perempuan mengangkat kotak okey untuk ayat yang ketiga perkataan berisi kotak itu berisi buku kotak itu berisi buku okey senang saja ayatnya ya, ringkas Okey, tengok gambar yang kedua ada tiga perkataan di situ iaitu menyusun, mengu, berkumpul dan meminjam. Okay. Tengok kotak di bawah kotak kuning. Nah, isikan perkataan uh, kata kerja itu. Mereka apa? Mereka buku-buku di atas tikar. So perkataan apa yang sesuai? Ya, yeah, mereka menyusun buku-buku di atas tikar. Yang kedua, ayat yang kedua, orang ramai apa di situ? Ya, orang ramai berkumpul di situ. Okey, untuk ayat ketiga, mereka apa buku-buku itu? Ya, mereka meminjam buku-buku itu. Okey, tengok gambar yang ketiga. Apakah perkataan yang sesuai ya? Eh? Kita boleh cari di dalam gambar ini ya. Eh? Ataupun kita boleh bina daripada gambar yang ketiga ni. Okey, um, kita boleh pilih yang pertama apa dia? Membaca. Nah, ha? uh, yang kedua duduk. Yang ketiga membawa. Okey. kita ambil yang pertama tadi apa membaca tengok remaja perempuan ya ada tiga remaja perempuan so macam mana kita nak buat ayat daripada perkataan membaca tiga orang remaja perempuan sedang membaca buku di atas mana di atas 3 okey yang kedua uh, membaca. Yang kedua uh, ke, yang kedua ialah duduk. Ha, Okey, Ali duduk bersama ayahnya di bawah pokok. Okey, Ali duduk bersama dengan ayahnya di bawah pokok. Okey, yang ketiga membawa. Membawa apa? Membawa buku. Okey. Mutu membawa buku yang dipinjamnya ke mana? Ke uh, ke bangku di bawah pokok contohnya ya. Mutu membawa buku yang dipinjamnya ke bawah pokok. Okey. Itu contoh huh? kita nak bina ayat daripada kata kerja ya. Okey ini adalah uh, bacaan sahaja. Okey apa kerja rumah yang kamu perlu buat? Okey kerja rumah yang perlu kamu buat ialah buka buku aktiviti ya. Eh? Ha, di dalam buku aktiviti. <tuh> nah, ini kita nak buat dua muka surat. Okey buka buku aktiviti muka surat 36. 36. Aktiviti dua ya. Baca dan fahami petikan. Kemudian tulis ayat yang menunjukkan kepentingan membaca. Okay, kita baca sama-sama ya. Rina dan rakan-rakannya suka membaca di perpustakaan. Dengan membaca, mereka dapat mengisi masa lapang dengan berfaedah aktiviti membaca merapatkan hubungan rina dengan rakan-rakannya mereka sering berbincang tentang bahan bacaan masing-masing Rina dan rakan-rakannya mendapat pengetahuan baharu daripada perbincangan tersebut. Mereka menjadi lebih bijak dengan adanya pengetahuan baharu. Okey. Di sini dalam petikan ini ada tiga peringgan. Okey, di dalam tiga peringgan ini ada uh, dia tunjukkan apa dia kepentingan membaca ya contoh yang pertama aa, perkataan yang dihitamkan tu itu yang untuk jawapan yang pertama tengok dia dah buat di bawah ya kepentingan membaca dengan membaca mereka dapat mengisi masa lapang dengan berfaedah dengan membaca mereka dapat mengisi masa lapang dengan berfaedah. Okey, jawapan ni ada di dalam peringkat yang pertama ya. Okey, sekarang untuk yang kedua dan ketiga kamu kena tulis sendirilah. Ha. Apa kepentingan membaca untuk yang kedua dan ketiga? Okey. Okey, untuk yang kedua dan ketiga, tengok petikan ni. Okey. Tengok jawapan, kita cari jawapan ya. Untuk yang kedua, kamu kena tulis jawapannya. Tengok peringgan yang kedua ya. Ha, peringgan yang kedua. Ha, cikgu tolong bacakan ya. Aktiviti membaca merapatkan hubungan Rina dengan rakan-rakannya. Mereka sering berbincang tentang bahan bacaan masing-masing. Ha. so mana jawapan dia? Kepentingan membaca. Okey, ini yang kedua ya ini ya. Bermula dengan kamu tulis dari sini. Aktiviti membaca merapatkan hubungan Rina dengan rakan-rakannya. Okey, ini untuk jawapan nombor 2. Ha. salin yang ini ya aktiviti membaca merapatkan hubungan Rina dengan rakan-rakannya. Okey, untuk jawapan ketiga, apa itu kepentingan membaca? Kita tengok perenggan yang ketiga di bawah ya. Rina dan rakan-rakannya mendapat pengetahuan baharu daripada perbincangan tersebut. Mereka menjadi lebih bijak dengan adanya pengetahuan baharu. Okey, mana jawapannya? Okey, kepentingan membaca untuk uh, jawapan ketiga kita ambil yang ini ya. Rina dan rakan-rakannya mendapat pengetahuan baharu daripada perbincangan tersebut. Okey, ni tu jawapan yang ketiga. Okey. Tu so, kamu salin jawapan ya. Nombor 2 dan nombor tiga. Okey, ini untuk latihan muka surat tiga puluh enam. Okey, seterusnya kita pergi ke muka surat tiga puluh tujuh. Okey, muka surat tiga puluh tujuh. Aktiviti yang aktiviti tiga ya. Apa arahannya? Susun semula frasa untuk membina ayat berdasarkan gambar. Tengok gambar yang pertama ya, gambar pertama apa aktiviti yang mereka buat di situ ya. Ha, ini penduduk penduduk Taman Muhibah ya. Okey, uh, dia suruh kamu susun ayat. Uh, susun perkataan menjadi ayat ya. Uh, contoh di atas dia tulis menceriakan pondok bacaan mereka penduduk Taman Muhibah. So dia susunan dia tak betul, kamu kena susun jadi ayat yang betul. Okey, jawapannya ialah penduduk Taman Muhibah menceriakan pondok bacaan mereka. Okey, tengok gambar yang kedua. Okey, kita buat sama-sama ya. gambar yang kedua ada dua orang uh, remaja sedang menyapu sampah menyapu daun-daun kering Okay, uh, perkataan ataupun frasa perkataan yang diberi ialah uh, keliling pondok Rina dan kawan-kawannya membersihkan kawasan. Okay, Macam mana nak susun ayat ni? Ya yeah, senang saja mula-mula kita cari huruf besar. Ha, huruf besar mestilah ha, yang diharapkan. mula-mula sekali. Ha. So, mana yang huruf besar di sini? Ya, Rina, ya. So, kita ambil Rina dan kawan-kawannya. Rina dan kawan-kawannya. Ha. Rina dan kawan-kawannya. Nah, Seterusnya, apa perkataan kita nak letak? Rina dan kawan-kawannya Ya, kata kerja ya Membersihkan kawasan ha, Membersihkan Kawasan okay. Membersihkan kawasan apa? Keliling pondok okay, Kalau tak muat Tulis di bawah ni ya. Eh. Keliling pondok. Okey. Nokta. Ha, jangan lupa nota ya. Eh. Okey, untuk ayat yang pertama, uh, yang kedua lah, gambar yang kedua ni. Rina dan kawan-kawannya membersihkan kawasan keliling pondok. Okey, tengok gambar yang kedua, yang seterusnya. Okey, dua orang remaja buat apa? Menanam pokok eh. Okey, katanya diberi menanam pokok bunga di tepi pondok beberapa orang penduduk. Okey. Mana dulu? Kan cikgu bagi tahu tadi apa? Cari huruf besar. Huruf besar mesti di harapan ya. Yeah? Ya, yeah. perkataan apa huruf besar di situ? Ya, yeah. perkataan beberapa. So ini nombor ini di hadapan. Haa. Cikgu tulis nombor je lah. Ini ha, nombor satu. Tulis di hadapan. Beberapa orang penduduk. Mana? Di tepi pondok. Boleh? Tak boleh ya. Eh. Beberapa orang penduduk menanam. Kata kerja ya. Eh. Beberapa orang penduduk menanam pokok bunga. So ini nombor dua. Sambung ya. Eh. Ini nombor satu. Beberapa orang penduduk menanam pokok bunga. Yang ketiga yang ini. Di tepi pondok. Okey. Kamu salin di di bawah ya. Beberapa orang penduduk menanam pokok bunga di tepi pondok. Okey. Gambar seterusnya ya. Jangan, ya, cikgu tolong besarkan. Okey. aktiviti okay. uh, apa mengecat ya yeah? okey uh, frasa perkataan yang diberi ialah dan pak cik lokman ayah halim mengecat pondok itu so mana yang a uh, di hadapan yang mula-mula perkataan apa ya yeah, yang ada huruf besar mana satu ya yeah, yang ini ya yeah. ayah halim ya yeah. ini nombor satu ayah halim ha boleh tak? Ayah Halim yang kedua mengecat pondok itu dan Pak Cik Loman. Ha, tak betul eh? Ayah Halim yang kedua ialah ni dan Pak Cik Loman. Ha, dua orang ya. Eh? Ayah Halim dan Pak Cik Loman mengecat pondok itu. Ini yang nombor tiga. Okey. Ayah Halim dan Pak Cik Loman mengecat pondok itu. Okey, salin di atas garisan ya. Okey, tengok gambar yang terakhir. Taman muhibah dan ceria kelihatan cantik pondok bacaan. Ha, apa cikgu pesan tadi? Cari huruf besar. Okey, masalahnya ada dua huruf besar di sini. Taman muhibah dan pondok bacaan. Mana satu? Kita nak tulis. Yang mana dahulu? Siapa tahu? Haa, ya tirah, Ya, pondok bacaan dahulu ya <coughs> Nombor satu yang ni Pondok bacaan Pondok bacaan di mana? Di Taman Muhibah lah Pondok bacaan Taman Muhibah ni nombor dua Ya Pondok bacaan Taman Muhibah Yang ketiga mana? Ini ya, kelihatan cantik. Dan yang keempat ini, dan ceria. Okey. So, ayat yang lengkap ialah, Pondok bacaan Taman Muhibah kelihatan cantik dan ceria. Okey, satu lagi ya, cikgu ingatkan, setiap ayat mesti berakhir dengan noktah titik ni. Ha, letak titik di akhir perkataan ya, akhir ayat. Akhir ayat mesti letak noktah ataupun titik. Ha, baru kita panggil ayat yang lengkap. Okey. Uh, itu sahaja uh, pelajaran kita pada hari ini. Saya harap kamu dapat menyiapkan uh, kerja ini dua muka surat saja tak banyak ya. Eh? Dua muka surat saja. Uh, dan bila kita kembali ke sekolah cikgu akan semak ataupun uh, kamu dah siapkan kerja ni tolong ambil gambar snap ya yeah, dan hantar pada cikgu ya yeah, personal nanti cikgu semak insyaallah okey sekian saja pelajaran kita pada hari ini terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh